apa ni? Wah, betul. Tak ada baju, tak ada lampu, tak pakai filter. Hello buddy, my name is Onish. Yang ni kita kembali kepada video ini. Kita kembali balik kepada Onish Fisher. Ya, betul. Kita dah lama tak jumpa yang ni. Last video hari tu. Kita buat apa eh? Kita akan mengambil satu video lah. Sikit daripada yang video lepas. Ini kita buat muk. Bangun. Tak tahu apa benda kita makan hari ni. Tak tahu tak? Okay. 3, 2, 1. Kita akan makan mi goreng hot and spicy. Kita bukan makan satu. Kita bukan makan satu. Tapi satu makan kedua. Hot and spicy. Okay guys, sebelum Onish pergi masak mi goreng ni, make sure korang subscribe. Subscribe ke bawah, tekan loceng sebelah ni sekali. Make sure korang like video ni juga. Kita teleport. 3, 2, 1. Kita dah teleport dan ke dapur. Sekarang Onish nak masak. Indomie. Kena bawa sikit game tu. Bawa sikit lah. Okay eh. Okay eh. Kita tengok makan je. Kita sedap. Tapi pedasnya mana? Pedas tak ada lah, tak jumpa. Sebenarnya dia tak jumpa. Manis-manis. Macam pedas, tak pedas, macam apa tu? Aku rasa masin lah.
gaul tak rata kot. Ha, so make sure korang gaul rata boleh makan eh, masin. Jadi tak pedas lah. Cakap kau spicy. Okay, ini sikit. Pandai pula aku pakai chopstick. Ni mesti banyak tengok drama Korea ni. Dua. Makan double pack hot and spicy. Cakap hot tu memang. Hot tu memang hot panas kan. Spicy tu tak rasa. Spicy tu tak rasa. Macam something missing dalam ni. Okeylah untuk Indomie kali ni kan. Onis bagi rating. Rating dia Onis bagi 7/10. Berapa 9/10 tu macam tak sampai sangat. Dia punya rasa pedas tu. Dia punya pedas tu memang tak sampai. Kalau sampai tu, lama dia Onis makan lagi. Make sure before the video finish, make sure you just subscribe and click the notification bell notification so you can watch video next hari.